阿姆利亚呀，结果下这个阿的一株阿萨普罗呢，哈哈哈！哎呦，下雪的那个车，你看雪花飘，天地变彩霞，哈哈哈哈！妈呀，雪哦，好多雪花飘，飘啊飘，哎，哈哈哈哈！哎呀，好爽啊！Belajar sama founder double diamond Ng Tiam Ming. Masa dia datang, masa tu kita belum diamond dan dengar Ng Tiam Ming dekat diamond of kita, dia buat ini macam gila-gila buat awak balik agak habis tu, sebenarnya kita pun gila-gila buat sekarang sudah jadi ini macam semua pasal Ng Tiam Ming punya motivation. Betul. Pasal dia pernah cakap datang Penang, bapak panggil dia datang. Saya kata kalau Ng Tiam Ming gangster pun boleh jadi diamond, I bukan gangster takkan tak boleh jadi diamond. Lepas ni mau panggil lagi sekali, mau cakap pasal kalau Ng Tiam Ming datang, ingat lepas ni boleh move lagi sikit lah. Semua mesti mau dengar cakap you punya mentor itu Ng Tiam Ming, you punya upline, you punya sifu mesti. Wah, kuai lo kuai. Ayo, 这里是哪里？天哪，冰柱啊，冰柱啊，告诉你们，这个柱子都是冰来的，冰啊，这个柱子也是冰啊，冰啊，也是冰啊，哎呀，哇，等一下哎，来，我给你小黄给我这样，我没有，我知道你要来，哎呦，看到你这样，我的屁水都流出来了，妈，真的有，哎呦，哎。各位，你看，我们等一下，你看，我们要在这个冰天雪地里面，在这个冰雾里面，享用我们的午餐。哇，人生几何？各位，所以要过精彩的人生，你一定要成功再安利啊 ！OK。